Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam. Okay, hari tu kita stop dekat female kan? Semalam. Ya, madam. Alright, so semalam kita stop dekat female, the reproductive tract. Okay, kita dah discuss pasal reproductive system, female reproductive system, tapi kita tak pergi lagi kepada secondary oocyte. Okay, so for today we're going to discuss secondary structure of secondary oocyte, and then kita akan habiskan bahagian female. Lepas tu saya akan buat breakout room untuk awak discuss stages of fertilization. Lepas tu saya nak buat present. Okay, present. Present pada saya lah, present dalam ni. Okay, breakout room and then present. Okay. Apa dia? Okay. Alright. So structure of secondary oocyte, semua dah ada ke? Asal dia baru 10 orang. Iman ada? Iman? Ada, madam, ada. Ada? Asal baru 10 orang? Itu pun 10 orang termasuk saya 2. Siapa yang tak ada Sekejap. Azwa ada? Azwa tak ada? Azwa ada. Azwa ada. Hisham? Tak ada. Okay. Ya. Okay, pengen kata Yife dengan Hisham. Yife. Ya, Yife. Mana Yife pergi? Yife pergi mana? Yife. Tak apalah, kita record je lah. Nanti Yife join lah kot. In the middle mungkin dia ada hal kejap kot. Okay, tak apa. Okay, structure of secondary oocyte, kita ada plasma membrane. And we have granulosa cell. Granulosa cell is this one. Let me highlight this. Okay. Granulosa cell is also known as corona radiata, secretory cells in Graafian follicle that surround the oocyte. It will supply nutrients. And then we have zona pellucida. This is zona pellucida, a layer of glycoprotein that surround the plasma membrane. Okay, surround the plasma membrane of mammalian egg cell. It develops as a jelly coat. Okay, that is zona pellucida. Alright, plasma membrane yang ni lah. So senang nak cakap, paling luar adalah granulosa cell, GC. Lepas tu layer kedua adalah ZP, zona pellucida. Yang ketiga adalah plasma membrane. Plasma membrane. Okay, plasma membrane. Yang itulah paling luar granulosa cell, zona pellucida, plasma membrane. Okay, and then we have the first polar body. For first polar body is not shown in this diagram and also has cytoplasm. Okay. Alright, this is the hormones involved in the female reproductive cycle. Kita ada GnRH, FSH, LH, estrogen and progesterone. Okay, so kita tengok dulu hormon yang ini secara overview. Lepas tu kita akan kaitkan dengan ovarian. Okay, I will relate this hormone with ovarian and menstrual cycle or uterine cycle. Okay, so first what I'm going to explain is hypothalamus will secrete GnRH. Okay, hypothalamus will secrete GnRH. GnRH will stimulate anterior pituitary gland. Anterior pituitary gland will secrete FSH and LH. Okay, FSH dengan LH. FSH ni buat apa? It will stimulate growing follicle. Sebab itulah nama dia FSH, follicle stimulating hormone. It will stimulate follicle to grow. Once follicle is growing, follicle will secrete estrogen. Okay, follicle will secrete estrogen. Estrogen, function of estrogen in the ovary, it will repair and heal the uterus. Okay, it also will thicken the
endometrium. Okay, dia akan tebalkan endometrium. Okay. Then LH. LH is luteinizing hormone. LH ada 3 function. First, it will induce final maturation of follicle to become Graafian follicle. Second, it will induce ovulation. Number 3, after ovulation, it will stimulate formation of corpus luteum. Lepas ovulation, it will stimulate formation of corpus luteum. Corpus luteum, apa dia punya function? It will secrete estrogen and progesterone. Itu function corpus luteum. Okay, dia akan secrete estrogen and progesterone. Soalan saya, apakah ovulation? Apa ovulation? Apa mak dimasukkan dengan ovulation? Apa dimasukkan dengan ovulation? Apa dia, Alia? The release of the secondary oocyte ataupun ovum. Ya, betul, release of secondary oocyte. Lebih tepat secondary oocyte, pandai Alia. Iman nak cakap apa, Iman? Tak. Okay. Alright, this is the hormones and these are the function. Hormone GnRH, it will stimulate anterior pituitary gland to secrete FSH and LH. Luteinizing hormone, LH, it will stimulate ovulation. It will stimulate the development of corpus luteum. Ada 2 function lah, ovulation, and dia akan stimulate the development of corpus luteum. Sebab tu sekarang ni kalau awak tengok dekat kedai, tak pun saya tengok Shopee tadi lah. Saya tengok Shopee hari ni kan 11-11 kan? Sale 11-11. So saya tengok Shopee tadi. Dekat bahagian yang sale tu, dia ada jual ovulation test. Ovulation test. Okay, bukan kita ada pregnancy test saja, tapi ada juga ovulation test. Ovulation test ni dia akan detect hormon LH. Okay, hormon LH. Kalau dia detect LH tinggi, okay, kalau tengoklah bacaan dia macam mana. Kalau ada double line, maksudnya LH tinggi. Okay, kalau LH tinggi, maksudnya dia tengah ovulate. Okay, ovulate. Bila dia dah ovulate, dia punya secondary oocyte tu, dia tahan 24 jam lah. Bila dia dah ovulate kan, dia hanya bertahan selama 24 jam sahaja. Okay, secondary oocyte. Okay, secondary oocyte 24 jam saja. Dia tak macam sperm. Sperm bila dah release masuk female reproductive tract, dia bertahan selama 3 hari. 3 hari. Okay? Macam tu. FSH, next hormone is FSH, follicle stimulating hormone. FSH will stimulate oogenesis, stimulate the development of follicles, and stimulate the secretion of estrogen by ovary. Okay, itu dia punya FSH. Estrogen ni buat apa? Dia akan repair. Dia akan repair uterus lining. Bila uterus lining kita dah diruntuh, maksudnya shedding period, siapa yang akan repair? Siapa yang akan repair balik? Estrogen lah. Siapa yang akan tebalkan balik? Estrogen. Okay. Progesterone, it promotes uterine lining growth and it will maintain. Function dia hanyalah untuk maintain tissue of the uterus to support the growth and development of embryo. Okay, dia punya main function untuk bahagian uterus adalah untuk maintain je ketebalan tu. Siapa yang tebalkan adalah estrogen. Siapa yang maintain untuk ketebalan dia adalah progesterone. Okay, and the last one, okay, it will inhibit ovulation. Okay, dia akan inhibit ovulation. Maksudnya tak bagi. Kalau dah ovulate bulan ni, dia tak bagi keluar dah. Ovaries yang sebelah sana, dia akan stop. Okay, tak adalah sebulan keluar 2 kali. Macam tu. Okay. Alright. Oogenesis. Oogenesis is the production of the ovum. Okay, mature egg cells. It begins in the ovary. So we have 2 ovaries. So dia akan alternate lah. Actually tak alternate pun. Maksudnya kita tak tahu pun bulan ni siapa yang akan keluar. Dekat mana? Belah mana? Belah kanan ke? Belah kiri ke? Egg cell tu, secondary oocyte tu akan keluar. Okay, kita tak tahu. Okay. Alright. The stages of oogenesis,
Okay, first of all dalam lecture note tolong betulkan. Dekat sini dia tulis metaphase 1 kan? Tukar kepada metaphase 2. Betul kan kejap? Patutnya metaphase 2 bukan metaphase 1. Dah ke? Dah, Madam. Okay. Ya Allah sedap betul dekat library ni. Ya Allah sejuk. Ngantuk. Okay, stages of oogenesis. Okay, oogenesis adalah macam saya cakap, production of egg cell. Kalau untuk oogenesis, dia ada dua arrest. Arrest tu maksudnya dia stop. Kalau spermatogenesis tak stop. Dia continuous process. Okay, oogenesis dia stop. Arrest. Ada dua kali arrest. Yang pertama dekat prophase 1. Yang kedua dekat metaphase 2. Okay, so dia tak ada explanation dalam bentuk ayat. So saya akan explain saja berdasarkan dia punya diagram ni. Okay, so primordial germ cell in embryo. Maksudnya masa kita lah perempuan dalam tak lahirkan lagi ataupun dalam bentuk embryo ni, kita punya primordial germ cell dah divide by mitosis to produce oogonium, which is diploid. Okay, oogonium which is diploid. This oogonium, okay, which is diploid, will undergo mitosis and differentiation to produce primary oocyte. Primary oocyte is still diploid. Kenapa dia still diploid? Sebab dia undergo mitosis sahaja. Masa kita lahir, kita dah ada primary oocyte. But it will arrested in prophase 1. Okay, lahir-lahir je baby perempuan lah. Dia dah ada primary oocyte. But arrested in prophase 1. Starting at puberty, it will complete primary oocyte and it will produce secondary oocyte and first polar body. Maksudnya primary oocyte ni bila kita dah reach puberty, maksudnya kita dah first period maksudnya primary oocyte will complete meiosis 1. Dapatlah secondary oocyte, dapatlah first polar body. First polar body ni dia kecil. Dia kecil je. Okay, dia kecil and dia akan degenerate. Okay, dia kecil contohnya macam ni lah. Okay, macam ni. So dia tak dekat. Okay, dia kecil saja. And dia akan degenerate. Kalau secondary, asal dia? Okay, dia kecil. Kalau secondary oocyte besar. Tapi dua-dua haploid. Okay, sebab meiosis kan. Tapi first polar body ni akan degenerate. Secondary oocyte besar tapi it will arrested at metaphase 2. Secondary oocyte, it will release from ovary during ovulation. Masa release daripada Graafian follicle, okay, by the process called ovulation, itu dalam bentuk secondary oocyte. Tapi dia still arrested at metaphase 2. So kalau macam awak sekarang ni lah, perempuan, secondary oocyte awak ni tengah stop sekarang ni dekat metaphase 2. It will continue meiosis 2 if penetrated by a sperm. Katakanlah penetrated by a sperm datang. Sedia. Okay. Katakanlah dia once it penetrated by sperm, okay, sperm datang, fertilize the egg. Lah guna ni. Okay, barulah dia akan complete meiosis 2. Okay, barulah dia akan complete meiosis 2. Okay, secondary oocyte released from ovary during ovulation, arrested at metaphase 2. It will continue meiosis 2 if penetrated by a sperm. Dah complete meiosis 2, dia akan hasilkan second polar body, which is also small and degenerates. Satu lagi dia akan hasilkan ovum. Okay, ovum. Ini ovum. Alright, so dia ada dua arrested, satu primary oocyte arrested at prophase 1, okay, present at birth, secondary oocyte arrested at metaphase 2. Okay, at metaphase 2.
Ada soalan ke? Nak tanya? Soalan lain? Tak ada Senang kan? Okay. So, kalau soalan tanya SB016-1718 soalan tanya 2 markah. Identify structure A and structure B. This is structure A. What is structure A? Apa structure A? Corona radiata tu kan tak? Ha? Corona radiata. Boleh, corona radiata boleh, granulosa cell boleh. Okay, corona radiata pun boleh. Okay, kalau B, apa B? B apa? Nucleus. Yes, B adalah nucleus. Nucleus. Okay, nucleus. Okay. Alright. So, if you don't have any question, I will proceed to cycle. Okay, female reproductive cycle. Okay, kita ada ovarian cycle and uterine or menstrual cycle. Ovarian cycle adalah yang berlaku dalam ovari. Yang ini. Ini adalah ovarian cycle. Ini adalah ovari. Okay, ovari. Okay, this is the ovary. So what happened? What is the cycle inside the ovary? Okay, kita panggil dia sebagai ovarian cycle. It has two phases. It has follicular phase. Follicle, which is the development of follicle. Yang ni. Okay, development of follicle. Inilah follicle. Ni adalah follicle. Ni follicle lah ni. Okay, and then luteal phase, which is the development of corpus luteum. Ini ada dua fasa saja. Antara satu fasa iaitu follicular phase and luteal phase, there is process called ovulation. Proses saja, dia bukan fasa Dia ada dua fasa, tapi antara dua fasa tu ada ovulation. Okay, but for now I will explain uterine or menstrual cycle dulu. Okay, saya nak explain uterine ataupun menstrual cycle dulu. Okay. Uterine ataupun menstrual cycle, dia cycle after cycle. Okay, macam menstrual cycle lah. Okay, menstrual cycle. Kalau embryo is not implanted in the endometrium, a new menstrual flow occurs. So katakanlah tak ada embryo implantation, there is no implantation of embryo. So period lah. Menstrual flow occurs. Okay. First day of menstruation, first day of menses is day 1. Day 1. First day awak period adalah day 1. Okay, menses. Alright. An average menstrual cycle is 28 days. Average, bukan mesti 28. Average. Okay, 28 selalunya 28 ke 30. Okay, 28 ke 30. Sebab tu macam saya cakap, kalau awak tak period jenis awak tak period lah. Okay, tak period. Tak period maksudnya ada term ada term. Term dia adalah amenorrhea. Macam ni kot je dia. Tak ingat macam ni je dia. Ini maksudnya tak period. Okay, awak tak period. Ada masalah lah. Okay, katakanlah dalam 3 bulan ataupun 6 bulan, 4 bulan awak tak period, tak menentulah period awak tak teratur. Jumpalah doktor. Please, penting. Jagalah awak punya dalaman. Okay, kesihatan. Okay, consists of 3 phases. Okay, it consists of menstrual flow phase, proliferative phase, and secretory phase. Kita pergi dulu apa itu menstrual flow phase. Menstrual flow phase takes about 5 to 7 days. Okay, 5 to 7 days. Okay, dia ambil masa 5 ke 7 hari. Iaitu hari pertama ataupun hingga hari ke-5 ataupun hingga hari ke-7. Menstrual flow phase occur
when level of progesterone is low. Level of progesterone is low, endometrium begins to shed. Maksudnya dia akan jatuhlah, endometrium lining akan turun. Okay. So what happen is it will stimulate hypothalamus to secrete GnRH. GnRH will stimulate anterior pituitary gland to secrete FSH and LH. Okay. As FSH will stimulate the growth and development of follicle. Follicle will release estrogen. Atau nama lain dia adalah estradiol. Okay. Bleeding occurs due to the shedding of the most endometrium. Okay, so macam saya cakap lah, hypothalamus akan secrete. Okay. Hypothalamus dia akan secrete GnRH. Okay, GnRH will stimulate anterior pituitary gland to secrete FSH and LH. FSH will stimulate follicle to grow. Follicle will release estrogen. Okay, itulah summary apa yang slide ni cerita. Right? Okay. Then we move on to the second phase, which is proliferative phase. Proliferative phase occur between 1 to 2 weeks. What happened here? Estrogen will stimulate the thin endometrium to regenerate and thicken. Sebab tadi dah runtuh kan? Tadi dah habis, dah shedding. Shedding berlaku. So proliferative phase, dia akan stimulate balik thin endometrium untuk regenerate and thicken. So what happen is, endometrium supplied with a network of blood cell, banyak blood vessel, prepare uterus for embryo implantation. Okay, so bila follicle dah matang, mature, the level of estrogen increase and it will stimulate anterior pituitary gland to secrete LH. LH tinggi, ovulation will happen. Okay, once LH tinggi, LH level tinggi, ovulation will occur. After ovulation, LH stimulate the formation of corpus luteum. Dalam 1 ke 2 minggu, dia akan prepare uterus untuk implantation of the embryo. Okay? This is the last phase, secretory phase. During this phase, corpus luteum secrete progesterone, estrogen. Okay? Apa function dia? Untuk maintain the thickening of endometrium. Artery enlarge and endometrial glands grow. Kenapa dia nak grow? To secrete fluid rich in glycogen. Okay, to secrete fluid rich in glycogen. The high level of progesterone and estrogen inhibit the release of GnRH. Okay, so dia akan inhibit, bila GnRH dah inhibit, dia akan inhibit juga FSH dengan LH. Dia akan inhibit juga. Okay, if fertilization does not occur, corpus luteum degenerate. Bila corpus luteum degenerate, progesterone level fall. Bila progesterone level fall, maksudnya period lah, menses. Okay, menses. FSH and LH secretion is no longer inhibited, thus allowing another cycle to begin. So, dia repeat balik proses yang awal-awal tu. Habis secretory phase. So, kalau kita tengok gambar yang ini, menstrual flow phase. Daripada day 1 sampai day 5 ataupun day 7. Okay, dia dah shedding. Okay, shedding of the endometrium lining. Kenapa shedding? Sebab progesterone rendah. Okay, progesterone rendah. Progesterone level dia rendah. Okay. Lepas dah shedding, barulah ada proliferative phase.
Proliferative phase di mana dia akan start tambah. Okay, it will start to thicken the endometrium lining. Secretory phase memang dia tengah prepare. Dia akan prepare untuk implantation. So kalau you tengok dia punya blood vessel tu enlarge. Okay, daripada kecil dia enlarge. And banyak banyak nutrien lah dalam ni. Sebab apa? Sebab dia nak supply kepada developing embryo. Right? Setakat ni ada soalan? Tak ada. Madam, Ya. typing luar. Okay. Boleh tulis short form saja instead of Instead of? writing the whole follicle stimulating hormones. Just tulis FSH. Oh. FSH, LH, GnRH, tulis macam tu saja. Okay, boleh. Thank you, madam. Boleh. Alright, yes, Iman. Lepas tu, apa? Yang endometrium tu kan? Kena tulis sekali ke lining tu kalau kita nak explain ke apa ke? Endometrium lining, ya. Kalau tak tulis, lining tu. Boleh juga, boleh. Tak apa lah. Lecture note cakap apa? Boleh. Thickening of endometrium, boleh? Okay. Terima kasih, madam. Ya. Alright. So, itu adalah untuk menstrual cycle. Okay, 28 hari. Okay. Ovarian cycle. In the ovarian cycle, hormones stimulate follicle growth, which results in ovulation. Following ovulation, follicular tissue left behind transform into, nak cakapnya ovarian cycle ni, dia akan parallel dengan menstrual cycle. Maksudnya apa yang berlaku masa menstrual cycle ada kaitan dengan ovarian cycle. Okay, so ovarian cycle adalah yang berlaku dalam ovari. It consists of two main phases. Follicular phase, kalau you tengok, follicle punya development. And then luteal phase, this is luteal phase. Okay, formation of corpus luteum. Between the two phases, it has process called ovulation. Okay, alright. Hormonal control during menstrual, during menstrual and ovarian cycle. 14 days. Okay, from the first day of menstruation. So katakanlah hari ni awak period 11. Okay, Shopee sale 11. Hypothalamus will release GnRH, which stimulate the anterior pituitary gland to secrete small amount of FSH and LH. Basically, it's just the same thing explaining the menstrual flow phase. Sama juga. Hypothalamus will secrete GnRH. Okay. GnRH buat apa? Dia akan stimulate anterior pituitary gland. Untuk apa? To secrete FSH and LH. Tapi dia akan secrete small amount dulu. FSH buat apa? It will stimulate follicle to grow. Okay, it stimulate follicle to grow. Bila follicle grow, follicle will secrete estrogen. Kenapa dia nak secrete estrogen? For this function. Okay, follicular phase. So follicular phase is the formation of follicle. Estrogen, pada awalnya estrogen in low concentration. Bila dia ada low concentration, it will have negative feedback. Negative feedback kepada siapa? Negative feedback to FSH and LH. Why? Kenapa ada negative feedback? To avoid development of others follicle. Supaya setiap bulan satu follicle saja yang grow, satu follicle saja yang mature. Satu secondary oocyte saja yang release. Itu sebab ada negative feedback. Okay? Later, concentration of estrogen akan jadi tinggi. Bila concentration of estrogen jadi tinggi, it will stimulate secretion of FSH and LH. Ada positive feedback pula. Bila estrogen tinggi, dia ada positive feedback. Okay.
Bila positive feedback, kalau kita ada positive feedback, maksudnya FSH tinggi, LH pun akan tinggi. Kita akan tinggikan hormon daripada normal level. Okay, so kita akan tinggikan hormon tu. So, apa yang jadi, LH akan jadi tinggi. Bila LH tinggi, macam saya cakap, ada 3 benda berlaku. First, final maturation of follicle to become Graafian follicle. Second is ovulation. Yang ketiga adalah corpus luteum. Ini adalah ovulation. Second adalah ovulation. First adalah maturation. Graafian follicle. Saya tulis GF Graafian follicle. Okay. So, ini adalah ovulation. Tengok, dia keluar. Okay. Itu adalah secondary oocyte. Dia pergi kepada fimbriae, macam jari-jari itu adalah fimbriae, masuk ke dalam oviduct. Dia release macam tu lah. So, follicle kat dalam tu tertinggal lah kat dalam. Yang dia keluarkan secondary oocyte lah. Macam tu. Sebab itulah kalau siapa-siapa yang ovulate, okay, kalau siapa-siapa lah yang perasan ataupun tak perasan, budak tak tahulah kot. Tapi kalau siapa-siapa, kalau ikut pengalaman yang saya sembang-sembang dengan orang siapa-siapa yang dah besar ni, dia cakap kalau ovulate, dia akan rasa sakit. Okay, dia akan rasa lenguh sikit, cramp sikit, sama ada kanan ataupun kiri. Satu lagi petanda adalah body temperature awak akan naik. Okay, naik 0.5 ataupun 0.7 degrees. Okay, ovulation. Okay, this is luteal phase. Lepas berlakunya ovulation, apa yang akan jadi? LH stimulate formation of corpus luteum. Ini benda ketiga lah jadi. Okay, formation of corpus luteum. Okay, formation of corpus luteum. Okay, the corpus luteum, dia akan buat apa? Dia akan secrete estrogen and then it will secrete estrogen and it will secrete progesterone. Okay, secrete estrogen and progesterone. Estrogen buat apa? It will stimulate the development, okay, of endometrium, while progesterone maintain. Progesterone ni maintain saja. Yang buat kerja tu estrogen. Yang progesterone ni maintain je. Okay, samalah kalau awak buat group work pun. Group work 4 orang. Akan ada seorang yang memang pemalas. Yang macam ambil nama je. Okay, yang lain 3 orang yang struggle. Right? Macam tu. Janganlah jadi macam progesterone. Okay, so bila level of estrogen progesterone tinggi, dia akan ada negative feedback balik. Okay, estrogen progesterone tinggi, ada negative feedback. Bila ada negative feedback, maksudnya LH dengan FSH akan rendah. Okay, LH dengan FSH akan rendah apabila ada negative feedback. Corpus luteum akan disintegrates. Okay, disintegrates, causing decline of estrogens and progesterone level. This enables secretion of FSH and LH, initiating follicular phase again. So low progesterone level also causes disintegration of endometrium. So bila progesterone dah rendah, period lah. Okay, kalau tak ada pregnancy. Kalau ada implantation, maksudnya awak pregnant. Bila pregnant, corpus luteum akan maintain. Kenapa nak maintain? Supaya endometrium lining tu maintain juga. Okay, kalau tak gugur lah. Alright. Ini adalah cerita yang siapa saya cerita tadi lah. Boleh ke? Faham ke? Setakat ni dapat tak idea? Saya akan terangkan PDF yang saya share tu. Boleh ke? Ada soalan ke setakat ni? Boleh. Boleh, okay. So, saya pergi kepada PDF yang saya share dekat group. Saya dah simplifikan uterine dengan menstrual cycle, uterine cycle dengan ovarian cycle. Okay, saya dah simplifikan. Allah, dua-dua messy. Sekejap. Okay, saya dah simplifikan. So, nanti kalau awak ada masa, buatlah cantik-cantik. Ni saya punya yang dulu punya, yang batch lepas. Okay, saya cari balik and then jumpa.
Kalau nanti awak ada masa buat jadi cantik macam ni. Tak adalah macam ni, buat lagi cantik lah. Supaya awak nampak apa cycle, apa hormon yang terlibat dan apa kaitannya dengan cycle ni. Okay, so I will explain. Saya padam dulu Okay. So I will explain based on this diagram. Dapat kan? Okay, awak boleh refer kepada saya punya diagram ni ataupun awak refer pada PDF yang saya dah share tu lah. Okay. Alright. Okay. So, ini apa yang saya nak cerita ni adalah role of hormone in cycle, in female cycle, which include menstrual cycle and ovarian cycle. Okay, first, hypothalamus will secrete GnRH. Okay, GnRH will stimulate anterior pituitary gland. Anterior pituitary gland will secrete FSH and LH. FSH will stimulate the growth and development of follicle. Follicle, the growing follicle will secrete estrogen. At the beginning, estrogen level is low. When estrogen level is low, it will give negative feedback to FSH and to LH. Why negative feedback? To allow only one follicle to develop. Supaya satu follicle saja boleh develop and grow. Okay. Bila dah ada satu follicle sahaja grow and develop menjadi besar, what happen is estrogen level will become high. Okay, saya padam. Okay, estrogen kita ambil kali lain. Estrogen level will become high. Okay, estrogen level akan jadi tinggi. Bila estrogen level tinggi, it will give positive feedback to FSH and to LH. Positive feedback to FSH and LH will cause the level of FSH and LH to increase. Level of LH increase, it will induce final maturation of follicle to become Graafian follicle. Then it will induce ovulation. Then after ovulation, it will form corpus luteum. Corpus luteum, kita dah masuk part yang seterusnya, iaitu corpus luteum. Corpus luteum, okay, corpus luteum will secrete estrogen and progesterone. Estrogen and progesterone level will become high. When estrogen and progesterone become high, it will give negative feedback to, okay, it will give negative feedback to naik lagi. It will give negative feedback to LH and also FSH. Bila LH rendah, negative feedback tu maksudnya kita akan rendahkan level tau. Positive feedback kita akan naikkan level. So bila negative feedback to LH and FSH, what happen is LHA, low level of LH cause the corpus luteum to disintegrate. Corpus luteum disintegrate, estrogen progesterone akan jadi rendah. Bila estrogen progesterone rendah, period lah menses. Okay, it will lead to menses. Alright, boleh ke setakat ni? Boleh, madam. Boleh Boleh, madam. Okay, estrogen, tahulah estrogen untuk apa dia secrete masa ni? Untuk development of endometrium. Progesterone untuk maintain the endometrium. So katakanlah bila berlaku embryo implantation, okay, embryo implantation maksudnya pregnant lah. Maksud corpus luteum ni akan maintain. Okay, macam cakap tadilah, macam slide yang sini, dia cakap if implantation occurs, corpus luteum will be maintained.
Bila corpus luteum will be maintained, maksudnya estrogen and progesterone akan continuously secreted. Boleh ya? Mana dia tadi? Boleh ke? Boleh. Okay. Nanti baca baliklah kalau tak faham. Alright. Nampak kan? At least nampak sikit ke? Ke macam sama je? Nampak ada. Nampak kan? Nampak sikit kan? Kena buat macam ni lah. Nanti saya baru tunjuk satu topik, ada lagi 10 topik. Maksudnya awak boleh buat lagi, ada lagi 9 topik yang awak buat. Boleh buat. Okay. So ini adalah mana okay, ini saya nak explain. Dalam lecture tu gambar ni ke gambar ni? Mana dia? Gambar ni ke gambar ni? Dalam lecture tu gambar 1 ke gambar 2? Satu minit. Gambar 1. Satu minit. Oi. Baiklah. Baiklah. Habis kelas dah ke? Kelas sekarang? Kau ada kelas ke? Oh, today? Okay. Aku 5 jam. Macam ni. Apa baca? Semangat tuan. Dengar aku ya. Aku rasa dah jauh dah. Tak ada kena cocok. Serius kan? Kena slow sikit. Aku ada kelas lah. Mik lah. Tengah mik. Tak. Tengah cakap. Habis aku dah tutup dah. Tutup ni je lah. Siapa? Oh, yes. Macam ni. Kan aku tak ambil baju. Reproduction. Mungkin dia cerita luar. Menarik lah. Chapter ni memang menarik kan. Okay, baik. Fine. Okay. Alright. So, kalau untuk yang ni, saya akan explain lah. Apa benda. Ikut mana Ini ikut laser kot. Okay, saya akan explain kaitkan setiap ni. Estradiol ni maksudnya estrogen Nama lain estrogen adalah estradiol. Okay. So, I will explain based on these 4. Okay, sebab ada soalan pernah keluar. Kalau awak tengok soalan apa ni, saya ambil daripada mana? STPM kot. Dia keluar soalan macam ni. Okay, dia kaitkan. Okay, tak apa, nanti kita try buat. Alright. Apa namanya? Okay, so we start with this is the ovarian cycle. This is the uterine cycle. Okay, this is the FSH and LH is the hormone that the level of hormone. Okay, the level of hormone, and this is the ovarian hormone level. Maksudnya hormon yang akan dihasilkan oleh ovari. Okay, first kita tengok FSH dengan LH. Awal-awal ni FSH rendah. Dengan LH pun rendah. Okay, sebab apa? Sebab follicle ni tengah nak grow. Macam saya cakap tadi, macam saya refer kepada saya punya PDF tadi. Okay, saya punya chart tadi. Bila follicle ni tengah kecil, dia punya estrogen yang release tu low quantity. Bila low, okay, bila baru dia nak grow, estrogen ni rendah. Semua rendah. So bila estrogen rendah, and progesterone of course lah rendah. Menstrual flow phase berlaku, iaitu period. Okay, sebab apa semua tengah rendah sekarang ni. Okay, lama kelamaan awak tengok ada naik sikit kan ni? Naik sikit ni sebab apa? Sebab ada positive feedback. Okay, ada positive feedback. And then masa ni follicle dah mature. Dia dah nak mature into into Graafian follicle. Okay, dia dah nak besar. Dia nak mature into Graafian follicle. Okay, dia dah besar. Dia besar. Bila dia dah besar macam ni, okay, kita panggil sebagai secondary follicle
ataupun sebelum dia form Graafian follicle, dia akan jadi secondary follicle. So, bila dia jadi secondary follicle ni, dia akan release estrogen. Estrogen banyak. Sebab apa? Sebab dia dah besar. So, bila dah besar, lagi banyaklah dia hasilkan. Contoh macam kita lah, kita makin lama makin besar. Bila makin besar, lagi banyaklah makanan kita makan. Macam tu. So, estrogen ni estrogen pula. Follicle ni besar, lagi banyaklah estrogen will be released. But you can see that progesterone level is still low. Sebab apa? Sebab corpus luteum tak ada lagi. Okay? And bila estrogen tinggi, what happen is during uterine cycle, it will thicken. It will start to thicken the endometrium. Okay, dia akan tebalkan endometrium tu. Okay. And lama kelamaan bila ada positive feedback, LH tinggi. Tiba-tiba LH tinggi. Selalunya ovulation 14 hari. Tapi bukan 14 hari, 14 hari pula. Lama, senang lah nak mengandung macam tu. Ovulation selalunya berlaku pada hari ke-14. Selalunya lah. Tapi kalau awak punya cycle bukan 28 ataupun cycle awak sampai 35, 33, mungkin hari itu akan berubah. Mungkin hari ke-15, hari ke-13, okay, hari ke-16 macam tu. Okay, tapi in average kalau 28 hari kita punya cycle, hari ovulasi adalah hari ke-14. Sebelum mencapai hari ke-14, LH level will become higher. LH will become higher, and at day 14, there is process called ovulation. Ovulate. And then it will enter luteal phase. Okay, after ovulation, the remaining follicle will form corpus luteum. Okay, will form corpus luteum. Corpus luteum will secrete estrogen and progesterone. Sebab itulah estrogen dengan progesterone kat sini akan jadi tinggi. Okay, akan jadi tinggi. Corpus luteum makin lama dia akan degenerate. Kenapa dia degenerate? Sebab you tengok ke atas ni, LH makin lama makin turun. Okay, makin lama makin turun. So, bila LH rendah, corpus luteum will be degenerate. Bila corpus luteum degenerate, progesterone dengan estrogen akan jadi rendah. Bila rendah, dia start balik shedding of the endometrium. Balik kepada menstrual flow phase. Boleh ke? Boleh ke guys? Oh, boleh. Boleh, madam. Ya, dia macam complicated sikit lah yang bahagian female punya cycle ni. Okay, bahagian complicated. Saya tak naklah pulun sangat sebab soalan PSPM awak senang, bukan senang. PSPM awak MCQ je. Okay, so saya tak nak pulun lah sangat. So saya macam, tapi saya rasa saya dah pulun lah, tapi tak pergi, tak adalah macam 200%. Okay, baca. Okay, yang penting awak baca. Okay, walaupun soalan MCQ, tapi ingat dia bukan level C1, C2. Dia level C3, C4. Okay, yang level explain, level describe. Bukan level what is the name, state, define. Tak, bukan level yang tu level C3, C4. Okay. Alright, boleh ke? Okay. So now, I will divide you into, how many of you in this class? 12. 12. Asal 12? Asal 12 je. Hisham ada ke? Ya, madam. Ada. Ife ada kan? Ife tadi nampak dia masuk. Ada kan? Baik. Iman share dengan Falih ke? Tak, madam. Tak. Cukup, madam. Cukup kenapa kat saya 12? Okay. Syukur. Okay. Fertilization and fetal development. Saya tak akan pergi detail. Bukan tak pergi detail. Maksudnya kita akan discuss A ni dulu. Tapi saya nak akan bagi awak kepada 4 group. Okay, saya akan buat breakout room.
Okay, sebab saya excited, tak adalah excited sebab baru ada. Sebelum ni Google Meet tak ada. Sebelum ni tak ada benda ni. Saya akan buat breakout room mana dia. Saya akan buat breakout room and then akan bahagikan awak kepada beberapa berapa empat tadi kan? Okay. Okay. 4 rooms. Sekejap kita try buat dalam masa. Dengar tak? Hello? Hello? Dengar, madam. Dengar, okay. Kenapa macam mute kat oh, itu. Okay. Apa yang cakap tadi? Okay, saya akan bagi kepada 4 breakout room. Okay, and then apa yang saya nak awak discuss untuk breakout number 1, group pertama, awak discuss mengenai capacitation. Okay, capacitation. Okay, breakout 2, acrosomal reaction. Breakout 3, fusion of sperm head membrane and oocyte. Breakout 4 adalah cortical reaction. Boleh ke? Madam, discuss about the process. Discuss about the process. Later I want you to present. Cerita. Oh. Apa ho? Boleh. Okay, nanti saya tanya. Alright, saya buka breakout room selama 15 minit. Okay, awak akan dipecahkan kepada breakout room. Dah masuk ke?
Alright guys, semua dah ada ke? Siapa tak masuk lagi? Alia tak join lagi Alia? Group 4 ni kenapa tak? Atila. Okay. Alright, so first we going to saya kenapa dia macam double? Okay. First we going to discuss the first stage. Okay. Ada volunteer ke daripada break group first? Nak present? Nak cerita? Ataupun saya sebut nama je? Ada volunteer ke? Ya, madam. Siapa? Saya. Siapa? Yang Farah? tak Farah. Aini. Aini. Okay. Aini. Okay, Aini. Okay. Alright. Start, madam. Okay. Saya start Okay, start. Okay. Untuk fertilization ni, proses pertama dia capacitation. So capacitation ni proses it occurs before the fertilization. So proses dia maksud untuk capacitation ni, it make the sperm capacitation refers to the physiological change spermatozoa must undergo in order to have the ability to penetrate and fertilize the egg. Lepas tu this process ni dia take place in uterus. Uterus. Okay. Tu je. Orang lain pula. Boleh pula. Okay. Oh. Laju. Okay. Yang lain pula. Cepat. Lepas Siapa? yang Aini cakap tu, Azwa. Lepas tu, Siapa? Next. hello. Madam, Kenapa sangkut line kot Awak ada bagi message ke? Apa dia? Line tak okay ke? Madam, Azwa. Azwa. Madam dengar. Dengar clear. So yang lepas yang Aini cakap tu, sperm tu kan dalam spermatogenesis, last kali dapat spermatozoa tu. So spermatozoa tu akan store dekat epididymis and dia akan mature ke situ. Betul. Tapi apa kaitannya dengan capacitation? So that dia kejap. So dia boleh bergerak untuk masuk uterus tu. So dia boleh bergerak masuk uterus. Okay. Lagi ada siapa yang lagi explain? Lagi? Dah ke? Habis ke group 1? Boleh dengar tak? Habis dah? Ya. Habis dah ke explain? Shasha Madam. Syasha pula. madam. Okay, Syasha, yes. Facilitation yang masih dalam reproductive tract tu, sperm to undergo capacitation and able to see more activity. Lepas tu, function enables sperm to penetrate the coronal radiata. So dia dapat masuk dalam. Okay, thank you. Alright, so capacitation. Okay, capacitation macam group 1 explain tadi. It occurs before fertilization. Maksudnya tak jumpa lagi. Sperm and the secondary oocyte does not meet. Okay, before the meeting of the sperm and the secondary oocyte.
So this process before fertilization. So this is maturation of sperm. Okay, macam siapa yang first presenter tadi? Aini Ya, madam. Ya, Aini yang first presenter tadi dia cakap, Aini cakap yang capacitation ni adalah final maturation of sperm. Apa yang akan jadi, the sperm will undergo final physiological changes. Mungkin dekat situ, masa capacitation, dia akan buang certain things yang akan beratkan dia. Contohnya, dia akan buang sedikit kolesterol. Dia akan lajukan dia punya pergerakan tail. So that are the one of the physiological change. That is examples of physiological changes. Okay, tak perlu tahu details. Sebab apa? Sebab bila masuk dia bila dia masuk saja ke dalam female reproductive tract, it will alter certain molecules on surface of sperm. Dalam female reproductive tract dia ada macam bukan environment, dia macam ada bukan liquid lah, tapi dia punya surface tu, dia akan secretion macam liquid lah. Okay, dia akan secrete. Okay, and the secretion tu dia akan alter certain molecule on the surface of sperm. Okay, dia akan buang bila masuk je sperm dalam female reproductive tract. So dalam female reproductive tract ada satu liquid dia akan buangkan molekul-molekul yang tak penting. Mungkin dia akan buang kolesterol, okay, mungkin ada buang protein-protein yang tak berapa penting. Bila dia buang, it will increase motility of the sperm. Sperm akan bergerak dengan lebih laju. It will enhance sperm function and enable the sperm to penetrate to corona radiata, iaitu lapisan yang paling luar, corona radiata. Tak sampai lagi zona pellucida. Baru nak masuk corona radiata, which is this one ni, granulosa cell ni. Inilah baru nak masuk situ. Okay? And zygote ni, fertilization ni berlaku dekat ovita. Bila dah sperm fertilize dengan si egg cell, it will form zygote. Zygote approximately takes 3 days nak sampai kepada uterus. Nak sampai uterus ambil 3 hari. Nak implantation ambil 2 ke 3 hari. Okay? Average dia akan ambil masa seminggu. Dari first of fertilization sampai dia nak implantation, dia akan ambil masa 7 hari, seminggu. Okay? That is capacitation. Clear ke? Boleh ke? Angkat tangan kalau clear. Alright. Okay. Next is acrosomal reaction. Siapa acrosomal reaction? Siapa nak explain? Saya, madam. Okay. Dengar tak? Okay. Dengar ke, madam? Asal saya tak dengar. Alamak, ni malas ni. Ni malas. Hello, Imani cakap. Madam dengar ke? Okay, Imani cakap balik. Okay, Madam. Okay, dah. Okay. Alright. So, Imani, saya dengar. Okay, madam. Okay. So, second stage is acrosomal reaction. So, after the sperm to reach the zona pellucida, acrosome dia akan release two enzyme, iaitu hyaluronidase and protease, iaitu hydrolytic enzyme untuk digest zona pellucida. So Iman ada share link untuk tengok video pasal acrosomal reaction. So bolehlah tengok. Okay. That's all? Imani? Yes, madam. Thank you. Okay. If you refer to the diagram, okay, acrosomal reaction, this is the zona pellucida, right? So this is zona pellucida. This is the acrosomal reaction. You can see that at the head of the sperm, it has acrosome, right? So acrosome will be released. Acrosome tadi ada apa? Iman, ada apa? Kalau acrosome tadi ada tak nak Imani, saya nak tanya Iman.
Imani yang present. Nak tanya Ya, orang lain madam. pula. Dalam akrosome ada apa? Ada dua enzim. Ada Apa nama enzim? hydrolytic enzyme. Apa nama hidrolitik tu? Enzim tu, Farah. Apa nama hidrolitik tu, Hyaluronidase Farah? dengan protease. Hyaluronidase dengan protease. So dia akan release. So bila dia release, dia boleh masuklah ke dalam zona pellucida. Dia akan digest. Okay, dia akan digest the zona pellucida. Okay, digest dulu. Okay, so kalau kita tengok video yang Iman share, lama ke Iman video tu? Iman? Iman lama tak videonya? Dengar tak Iman? Nuts and bolts acrosomal reaction. Oh, 1 minit saja. Iman tak dengar saya cakap. Dia lag. Kita tengok. Kita tengok video. Acrosome. Okay. Yang itulah acrosome. Oh, itu je. Okay. Good sharing. Okay. Dia simple and jelas lah. Okay. Tapi kalau boleh, kalau tunjuk dia punya action, dia punya proses tu lagi lebih menarik lah. Okay. Tapi okay, good effort. Right. Itu adalah acrosomal reaction. Acrosome release hyaluronidase and protease to digest the zona pellucida. Next group, group C. Siapa? Hello. Hello semua. Group 3 Ya, ataupun group C tiga. ni adalah saya dengan Kaipeng. Ya, Jadi saya okay. mula dulu ya. Bismillah. Hmm. Okay. Fusion of sperm head, membrane and oocyte. Kalau tadi dekat A, dia dah boleh penetrate corona radiata tu. Macam tu je. Kalau kat B pula, acrosomal reaction, dia nak penetrate, dia nak lepasi zona pellucida pula, dia pakai acrosome. So dia dah lepasi dua-dua tu. Sekarang dia dah sampai lah dekat sel membrane. So bila sampai dia fuse macam tu ni. Dia tak ada buat pecahkan apa-apa. Dia just fuse sperm head tu dengan oocyte melalui dia punya plasma membrane. Okay. Kaipeng ada apa-apa nak tambah tak Kaipeng? Ya, Kaipeng ada apa-apa nak tambah? So until this stage, the single sperms will make contact with the sperm binding receptors on the oocyte's plasma membrane, and the head and the mid piece of the winning sperm will enter the oocyte interior. Madam, that's Okay. Sperm binding receptor. So that is new one. Okay. Kalau belajar details, memang ada term sperm binding receptor. Sperm binding receptor tu dekat mana ya Kaipeng? Kat mana sperm binding receptor? On the surface of secondary oocyte or at the surface of the sperm? Where does it located? At the surface of secondary oocyte. Yes, at the surface of secondary oocyte, there is sperm binding receptor. So the sperm head membrane will contact with the plasma membrane of the secondary oocyte. Okay, good info. All right, next, the last one, cortical reaction. Saya madam. Yes, saya. Siapa tu? Hisham. Adila. Adila. Okay. Ya, Adila. Adila. Adil. Oh, Adil.
hilang dari dada. Adele. Syam, ganti. Okay. Hmm. So cortical reaction ni dia berlaku selepas as soon as sperm dengan ovum tu dah fuse, akan berlaku fast block of polyspermy di mana dia adalah immediate tapi temporarily block kepada additional sperm yang akan fertilize the egg daripada yang kat luar tu. So cortical granules tu akan in the egg akan release enzyme yang which akan harden the zona pellucida, forming a barrier to prevent daripada sperm lain daripada masuk ke dalam ovum tu. Yep. And they can act as slow block to polyspermy. Yep. So then dia akan secondary oocyte akan complete meiosis tu selepas dia dah fertilize dengan ovum to form dia akan secondary oocyte akan complete meiosis tu to form the ovum. Lepas tu nucleus of the sperm and ovum akan fuse untuk form diploid zygote. Okay, betul. Thank you, Hisham. Alright. So, cortical reaction. Cortical reaction is the last one. Cortical reaction in the egg release enzyme which harden the zona pellucida. So, where is the cortical reaction? This is cortical reaction. Cortical granules, sorry, yang bulat-bulat ni kan. Dalam tu ada kala biru tu, that is cortical granules. Okay. So, what happened during cortical reaction? Cortical granules in the egg release enzyme. Kenapa enzyme tu? Apa function enzyme? Harden the zona pellucida. Why we want to harden? Slow block to polyspermy. Kenapa nak slow block to polyspermy? To prevent the entry of other sperm. One sperm, one egg. Okay, one sperm, one egg. So now, bila sperm masuk ke dalam secondary oocyte will complete meiosis 2. It will produce ovum and the second polar body. Okay, bila nucleus of the sperm and ovum fuse, it will form diploid zygote. Okay, this one. I repeat again based on the diagram. Cortical granules will release enzyme, will harden the zona pellucida. Why we want to harden the zona pellucida? Slow block to polyspermy. Kita ada slow block, kita ada fast block. Kalau human, slow block. Mungkin untuk animal yang lain, dia ada fast block, dia ada slow block. Dia ada dua-dua. Ada yang ada fast block. Tapi human kita ada slow block. Slow block to polyspermy. Okay. Tak bagi sperm lain masuk lah, hanya satu sperm saja masuk. Bila sperm nucleus contact dengan egg nucleus, it will complete meiosis 2 and it will produce ovum and second polar body. And it will produce diploid zygote. Okay, so kita boleh cerita CAFC. Fertilization, 4 stages of fertilization: capacitation, acrosomal reaction, fusion of sperm head membrane and secondary oocyte membrane, and cortical reaction. Boleh ke? Boleh? Boleh, Madam. Alright. Which one that will release hyaluronidase and protease? Which stage? Acrosomal reaction. Acrosomal reaction. Which one will harden the zona pellucida? Cortical. Cortical reaction. Typing seorang je ke dalam kelas ni? Which one will occur before fertilization? Capacitation. Capacitation. Alright, saya sekejap Ini adalah, okay, ini tunjukkan awak rasa gambar ni gambar apa? Last awak rasa gambar ni gambar apa? Bulan, gana. Apa? Secondary oocyte kot, Madam. Secondary oocyte, betul. Proses apa awak rasa? This is the process of, kita tengah belajar proses apa ni kanak-kanak?
Fertilization. madam. Process fertilization. This is the process of fertilization. Once sperm contact with egg cell, dia akan hasilkan spark. Tengok 1, 2, 3. Spark macam tu. Nampak tak? Macam color kuning tu lalu. 1, 2, 3. Macam flash. Itu. Itu maksudnya dia dah ada berlaku fertilization. Lagi clear dia punya spark, lagi sihat embryo tu akan develop. Lagi slow dia punya spark, lagi tak sihat lah embryo tu akan develop. Macam tu. Okay, ada research yang cakap pasal ni. Saya bukan saja cakap okay, quote by Putri Balkis, tak. Memang ada research cakap pasal ni. Okay, bila once sperm contact with the egg, it will produce spark. Okay, the brighter the spark, the healthy the embryo it becomes. Okay, bagi teranglah dia punya spark tu, lagi healthy dia punya embryo. Okay, saya dah tanya soalan dekat kat Q&A tu, boleh jawab ke? Nak tengok awak jawab keluar dia macam mana. Ada tak, nampak tak soalan? Last before we end our class. Nampak tak soalan kat situ? Nampak, madam. Okay, boleh jawab ke kejap? Type in comment section lah, madam. You tak boleh type macam tu je. Type in comment section lah. Try. I'm not sure sebab dia baru ada kan benda ni. Madam, kenapa saya tak nampak? Tak nampak? Biar betul. Ya, Tak tak ada. ada. Tak ada questions, tak ada poll, tak ada. Tak ada. Oh, mungkin siapa yang tak nampak angkat tangan? Oh, ramai. Kaiping nampak ke? Boleh. Oh, mungkin ada yang tak update lagi lah dia punya account delima dia. Okay, account delima, account Google ni tak update lagi. Okay, tak nampak tapi siapa yang nampak tolong letak jawapan macam Yifi letak dekat message. Boleh ke more than one sperm? Boleh ke more than one sperm yang digest the zola posita? Yifi, digest boleh Yifi. Tapi kalau dia masuk tak boleh. Digest mungkin boleh, tapi kalau dah masuk ke dalam plasma membrane of the secondary oocyte, itu tak boleh. Boleh ke Yifi? Clear ke apa saya cakap? Okay, alright, thank you Yifi. Okay, so semua jawab capacitation. Okay, bagus, pandai. H2T2A ni memang pandai. Setakat ni okay ke untuk chapter ni? Okay, kalau dalam banyak-banyak bintang awak bagi berapa lah?